Yahud deh. Hu di pendala dragon fruit. Siapa ya? Close the freezer. Oke, kamkat. Hold it, baby one. Sweet. Okay, okay. Hold it. Okay, okay, nah. Hold like this. Eat now. Sweet. Mama want already? Yes. Ice cream. Nai akan nak bayar Ansema small na alibe. Amo ko makikai indua kan mati na babas no. Ya amo man dadi mo man. Na libe. Kisana. Nana, nana. Wait. Nana, see? Base is there. Base are there. Mama, see? Sit down. Ini buat ini buat. Sit down, Papa. Sit down. Mm-hmm.
apa enggak? Lihat nak lebih. Yes, kian. Sweet libe. Nae, sweet kan ni. Nak kan nak no. Aku akan lek kulit le banyak. Wah. Cool. Nabangat na libila. Come wash hand. See? Libi hand. Get color. Look. Libi mau. Go wash hand. See, bye-bye.